patuhi peraturan dan undang-undang yang ditetapkan. Itu penegasan Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Nur Rashid Ibrahim kepada penganjur dan penyokong pembangkang yang dipercayai akan mengadakan beberapa siri perhimpunan aman di ibu negara. Perhimpunan dijangka diadakan pada hujung minggu ini susulan kes Datuk Seri Anwar Ibrahim dipenjarakan. Saya mengambil kesempatan ini untuk memberi nasihat dan memberi peringatan bahawa apa juga perhimpunan, apa juga perarakan yang akan dilancar, diadakan, mestilah mematuhi undang-undang yang sedia ada. Kalau undang-undang dilanggari, pihak polis terpaksa mengambil tindakan tegas untuk memastikan bahawa ketenteraman awam sentiasa terjaga. Polis juga akan berusaha memastikan segala perhimpunan berlaku dalam keadaan terkawal. Pihaknya mendapat maklumat ia akan diadakan di hadapan pusat membeli belah Sogo dan Dataran Merdeka. Beliau ditemui selepas menghadiri perhimpunan bulanan Kementerian Dalam Negeri di Putrajaya.